Malaysia berhasrat menjadi pusat pengeluaran Al-Quran bertaraf antarabangsa dan kedua terbesar di dunia. Dan ke arah itu, Nashrul Quran iaitu pusat pencetakan Al-Quran bersepadu utama di rantau Asia Tenggara dirasmikan hari ini serentak pelancaran Wakaf Quran Kebangsaan 2017 oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi di Putrajaya. Jadi untuk perkembangannya, kita terus saja bersama wartawan Zehra Zamri di sana. Jadi silakan Zehra. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan. Mengambil keberkahan bagi bulan Ramadan ini, hari ini telah pun sempurna bagi Majlis Pelancaran Wakaf Al-Quran Peringkat Kebangsaan 2017 berserta dengan perasmian permulaan operasi percetakan Al-Quran ataupun Kompleks Nashrul Quran yang telah disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi sebentar tadi. Dan bercakap tentang Kompleks Nashrul Quran ini merupakan sebagai pusat percetakan Al-Quran yang bersepadu utama di rantau Asia Tenggara. Ia dibangunkan ya di atas tanah seluas 5.514 ekar di Prison 14 Putrajaya yang melibatkan kos sebanyak 60 juta bagi tujuan pembinaan dan pembelian mesin cetak yang dibantu oleh kerajaan melalui Kementerian Kewangan dan juga Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. Dan mengambil nama Nashrul Quran itu sendiri diilhamkan daripada perkataan Arab yang bermaksud penyebaran Al-Quran, di mana membawa gambaran fungsi bagi kompleks ini sebagai pusat penyebaran Al-Quran yang bermula dalam bidang penyelidikan, percetakan, pentafsiran, penterjemahan dan pelbagai bahasa, dalam pelbagai bahasa serta penerbitan dan seterusnya pengagihan Al-Quran itu sendiri. Dan bercakap tentang Wakaf Al-Quran, ya, Yayasan Lesu akan terus menjalankan program Yayasan Quran ini saban tahun, pastinya untuk kita terus menyemarakkan lagi institusi wakaf negara ke arah pembentukan khairul ummah ataupun umat yang terbaik insyaAllah. Dan seperti yang kita boleh saya petik melalui ayat Al-Quran di sini dalam surah Al-Baqarah ayat 261 yang bermaksud perumpamaan derma atau nafkah orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah adalah seperti sebiji benih yang menumbuhkan 7 batang tangkai. Setiap tangkai itu pula mengandungi 100 biji. Allah melipat gandakan pahala bagi sesiapa yang dikendakinya dan Allah maha luas kurnianya lagi maha mengetahui. Jadi sekian saja lintas langsung saya dari Putrajaya ini, kembali semula bersama rakan penyampai di Angkasa Puri.